Ye, yeah, aku betul kan? Ha? You betul? Macam mana you tahu? I dah teka dah you nak beli benda ni. Really? Macam mana you tahu daripada banyak-banyak nak beli ni? Ha? I kenal you lama ke? Betul, pilih yang ni. Dia macam ekstrim sangat lah. Hari ni sangat. Dia macam terang sangat. Ada sepul juga. It suits it as well. Okay. Ishak, approve? Jangan ajak sama dia. Lah. Apa buff je ni lah. Half of love. You happy? Very happy. It's my new best friend. So, this is how she looks like. She's so cute. Her name is Miss Hufflepuff. Comel. With the dress, the wine, and she smells like strawberry.
Thank you.